Jadi saya hadir membantah tangkapan Datuk Khairuddin, kawan baik saya satu ketika dahulu, dan juga Encik Mantai Aisyah, kerana disuruh gunakan kuasa saya. Saya telah membuat rayuan supaya kerajaan membebaskan kedua-dua mereka ini kerana salah guna kuasa. Jadi saya hadir di majlis itu. Tetapi Dr. Mahathir cuba nak impulkan orang supaya menyokong cadangannya untuk nak menandatangani deklarasi rakyat yang saya tak sokong. Itu sahaja sebab adanya gambar yang diambil, dirakam oleh cameraman sebab kehadiran saya di majlis ini.